Takay takay. Ini umum sih hakik kurawa. Susahnya. Eta dia. Dere dere salah. Konser lagi dia. Dere. Mahe tuh di mahe mahe. Konser dia. Mahe konser dia. Dere. Kumal sas dia. Kumal sas dia. Sas dia kumal. Kumal taruh deh. Kumal taruh deh. Marunya. Uyak teh basir ulah kumbar teh. Dede. Mahesa teh, dede mahes. Mahesa teh. Mahesa teh. Dede, dede, dede. Dede, kumal le. Kumal le, saru sih dede. Sakulu, sakulu saru sih. Sakulu saru sih dede. Dede. Sama sama dengan saya tadi. Mahi kebang kecas di. Nampak bukan sok sok boleh buat kerja. Jadi kemal saya tu. Jadi sakul lemas saya kau naik kisah pasti. Kuat tahu kubah. Jadi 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 jadi. Kuat pulang. Jadi. Oh deh. Halal ya, naik mesti. Bosok lagi. Yang taruh lah deh, kumpat deh. Bosok lagi sama. Kumpat deh sali ada ya. Kumpat deh sali ada ya. Kumpat deh tuh kita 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 dere saklo tung sini saklo saklo tung sini dere dere saklo tung deh nanti gitu saklo tung deh dere dere kerika kerika balha baru nih mungkin dia ngulah besar lagi nih ya dere besar lagi nih tegisah kumal dere tegisah besar lagi tuh Eh kesal banyak orang kan? Enggak yang salah itu. Dari kita kesal lagi lah dari. Dari. Kita kesal kan dari. Dari. Kamu lila kau sabar masih ya kau. Dari kita dari tu. Dari. Dari kemal ini kita kau sabar harus dari. Kita kau sabar harus dari. Saya kau sahaja. Saya kasih. Kebangsaan kita. Iya. Kita. Sahaja tu pun. Sahaja tu pun benar. Kembali sahaja tu pun. Kembali kita melihat. Baiklah. Sahaja. Nuri cakap. Tuk sedih nuri. Ya. Dah orang kah? Ini dia. Kuai tu kah? Sahaja tu pun kembali tu kuai tu. Belakang tu sahul. Kuai tu ada, kumal le. Nggak tak sesi. Nggak. Nai, nai. Nai sih kaimu susah sendal, nai sih kaimu sana ni. Hai, sih. Sasti pun, kumal le. Sasti pun, kumal le. Kita kena dia. Eh, kaimu. Berapa? Hai, singkir. Kaimu sih berapa? Nggak tak salah sih, kumal tak salah sih. Hai, singkir. Mahi bay, omong ha, kumarti, pas, ni perak saklo bay, kuma lingkai, langsung pergi ha. Ya, price kalau lain ni, tak mungkin agak kelabis ni jauh. Jangan naik ke lasti.